3 days later. Anaqi dah siap? So kita tunggu siapa ni? Dah lambat dah ni. Oh my god, Daddy. Wah, ini pemain bola yang kita tunggu. Oi, Daddy. Kau apa tu? Belakang lah. Okay, sekarang kita nak bergerak pergi ke football class kita. Doa Anaqi. Your headband? You. Headband mana? Pakai. Okay, pakai. Can you hold this now? Eh, pakai lah sambal. No, I don't want. When I shout a colour, blue, I quickly run, stand inside the blue box. Go Anaqi. Cepat Anaqi. A few inches later. Ui, apa tu? Eh, apa tu? Ah, apa tu bunyi ni? Hello, jom. Mana dia? Go, go lagi.
apa dengan Naki hari ni? Naki nampak penat sangat lah. Naki? Nampak macam tak ada energy je? Aris! Because Anaqi... Because Anaqi... Because what? Panas. Kita tak ada energy, kita tak cari, kita tak chase the ball, kita tak run faster. Kita berjalan, kita kena. But then, so much energy. Energy? Tariklah kaki tu. Oh my god, tissue. You so geli. Cik baiklah ada pakcik cleaner ni. Abang cleaner. Dah tak tengok ke? Tak, sebab tengah record. Eww, aku tak boleh. Cari sandal baru ni. Don't forget to subscribe, Nadi Anaqi. Bye!